kes menangkap ular. Okey, KMU, awam-awam makan call, jadi operator kita akan jawab. Biasa orang awam bila nak tengok ular, terus takut, terus lari. And at that time when we do the spraying, I tell you plenty of cockroaches drop down. It drop down on my body just like raining, you see. Contoh macam kita yang berbadan uniform ni, berani tak berani kita kena buat sebab memang dah tugas kita untuk menyelamatkan.